Pagi Papa. Murid-murid, dah berani cakap ya? Ya! Dah sedia nak bersukan? Ya! Masuk kumpulan masing-masing. Kita panaskan sapi dulu. Alah, lambat. Ijat, tapi kita kena panaskan sapi dulu. Barulah panaskan kambing. Baiklah, mari kita buat sapi sama-sama. Mula-mula, angkat kepala macam hal tu. Okey, tangan pula. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sekarang, angkat kaki orang. Susahnya. Sudah. Semua berkumpul balik. Cepat-cepat, berkumpul sini. Amin. Nyatulik. Ini untuk kamu. Laju, Ijat, laju! Jatuh! Laju, Ijat, laju! Jatuh! Laju, Ijat!